sebab sedikit tentang perubahan yang bagi saya penting dan saya nak kaitkan dengan surah al-qadar ketika Allah Subhanahu wa taala memulakan surah al-qadar surah yang bercakap tentang malam lailatul qadar iaitu bermulanya dengan inna anzalna fi lailatil qadar kami menurunkannya al-Quran itu pada malam lailatul qadar yang mana al-Quran ini kata Syekh Solah ibarat kilang kamu masuk ke dalamnya dan kamu keluar daripadanya Sepatutnya menjadi orang yang baru Kerana apa? Kerana sifat Al-Quran itu adalah mentarbiah Dia membentuk Dia membentuk Dia ada acuannya Kita masuk dalam acuan Al-Quran Kita keluar menjadi orang yang lain uh, Input, proses, output Kan? Kita masuk dalam Al-Quran Kita diproses oleh didikannya kita diproses sebab Al-Quran ni akan mengasak kita untuk merenung, untuk mencerna, untuk menilai balik diri kita, untuk muhasabah. Untuk mencabar apa yang kita dah buat selama ni, untuk tinggalkan apa yang kita dah biasa buat. Itu sifat didikan Al-Quran dan kita patut keluar daripada didikan Al-Quran tu menjadi orang yang berbeza. The fact that Al-Quran turun pada bulan Ramadan dan menjadi Allah sebut Syahrul Ramadan Quran. Sepatutnya mengingatkan kita aku kena berubah pada bulan ramadan sebab al-quran itu sifatnya mengubah manusia kan al-quran turun dan dunia ini tidak menjadi sama lagi seperti dahulu kan dan cantiknya apabila allah subhanahu wa taala mengakhiri surah uh, al-qadr ini dengan salamun hiya hatta matla'il fajr Sejahteralah malam itu sehingga terbit fajar malam yang diturunkan al-quran itu sejahtera sehingga terbit fajar. Kesejahteraan adalah perkara akhir yang manusia impikan dalam apa saja yang dia nak dalam hidup ni. Dan bila Allah taala menyebut salamun, eh. Salam yang banyak, kan. Eh, yang mana tiada keburukannya boleh menyentuhnya pada malam itu. Al-Quran itu sifatnya begitulah kan. Kalau dia ada sepatutnya keburukan tidak sepatutnya ada di situ kalau betul-betul orang tu ada bersama Al-Quran dan apa salamun kesejahteraan macam saya sebut tadi benda akhir yang kita impikan kalau kita tengok dalam kehidupan kita kita nak kereta besar ke rumah besar ke bukan benda tu yang kita nak sebenarnya kita nak kereta besar sebab kita nak sejahtera perjalanan kita pergi jauh-jauh tu kita nak rumah besar sebab kita nak Rasa sejahtera Tenang Duduk rumah tak sempit-sempit Kan Kita nak naik pangkat Kita nak sejahtera dalam memberi Kita nak Income lebih ke untuk sejahtera Nafkah keluarga Kita nak sama belajar sebab kita nak mensejahterakan ilmu kita kita nak beramal lebih baik menambah kualiti kan akhir sekali kita pergilah mana-mana pun hujungnya manusia nak rasa tenteram Salamun tu satu satu maksudnya lagi adalah ketenteraman. Eh. Kita buka tafsir. Tafsir Al-Misbah, eh. Sheikh Quraisy apabila dia memetik daripada Ibnu Qayyim ketika mentafsirkan salamun hiya Hatta al-fajr. Beliau memetik kata-kata Ibnu Qayyim daripada kitab Ar-Ruh yang mana beliau menyebut hati yang mencapai ketenteraman dan kedamaian. Menghantar pemiliknya Daripada ragu kepada yakin Daripada kebodohan kepada ilmu Daripada riak kepada ikhlas Daripada khianat kepada amanat Daripada lemah kepada teguh Daripada sombong kepada tahu diri ha, Lebih kurang begitulah ayatnya Dan Syekh Qura Syahab berkata itulah alamat hati yang sudah mencapai kedamaian dan itulah petanda hati itu sudah menemui Lailatul Qadar. Okay. Hati itu sudah berubah. Dia sudah berubah. Dia hati yang mencapai kesejahteraan itu meninggalkan hal-hal yang tidak sejahtera. Kan kalau hari ini kita sahabat-sahabat saya sendiri ada benda yang kita rasa tidak sejahtera hubungan kekeluargaan ke Hubungan kita dengan diri kita sendiri ke Ada benda yang kita kena akui Yang kita buat salah Kita lalai ke dalam kehidupan Kita tidak menghargai sepenuhnya masa Kita tidak menjaga kesihatan dengan baik contohnya Kita makan tak tentu arah Kena akui Benda yang kita buat silap tu akui Sebab benda tu kita kena tinggalkan Untuk mencapai kesejahteraan Itulah apa yang Ramadan buat sebenarnya Itulah persyari, antara hikmah persyariatan bulan Ramadan Dia menyedarkan kita tentang nafsu amarah kita Yang mana sudah diberi makan Dengan perbuatan makan minum kita kan Yang kita layan ke nafsu kita selama ni Kita disuruh cut off Makanan makan dan minum tu Supaya kita sedar Kita boleh kawal diri kita sebenarnya kawal diri, sedar diri untuk berubah. Kan? Nak berubah ni mestilah kena kawal diri kan. Selama ni yang kita mengikut-ngikut, mengikut perasaan, mengikut kehendak tu sebab kita tak kawal diri kita. Dan nak kawal diri kena ada kesedaran dirilah kan. Kena sedar perasaan kita tu apa. Kita kena namakan perasaan kita. Oh aku tengah marah sekarang. Marah sebab apa? marah, apa yang trigger marah pada waktu tu? So, kita boleh regulate. Kita boleh regulate, kita boleh faham perasaan kita pertama sekali saya, se eh, saya sebut tadi, saya sebut tadi sedar dulu kan. Kita kena boleh faham perasaan kita, kita boleh faham apa kondisi kita pada waktu tu. Kita kena faham juga apa yang trigger benda tu. Supaya kita boleh regulate untuk membantu kita berubah. Regulate untuk bantu kita berubah. Nampak macam Nampak macam Sistematik sangat kan eh. Tapi hakikatnya Tidaklah sebegitu kan uh, Hakikatnya Kita kena lalui Pancaroba tadi tu lah Yang curve yang sebut, saya sebut tadi tu Curve yang banyak Ada self denial Dan sebagainya tu kan Kita kena lalu Drama kehidupan ni Supaya semoga Satu hari nanti Allah rezekikan kita Menjadi orang yang Dapat menjadi orang lebih baik Khususnya Kita mohon Semoga Allah uh, Subhanahu ta'ala berkenan menghuniakan kita keampunan kerana tanda orang tu sudah diberi keampunan adalah dia semakin dekat dengan kebaikan dan kita harap itulah yang membantu kita untuk berubah menjadi orang yang lebih baik insyaAllah